Assalamualaikum and welcome back to my channel, Dira Ira. Okay guys, untuk video kali ni, Ira akan main Roblox iaitu Escape Evil Wench Lady Obi. Ha, korang nampak tak kat belakang sana tu? Ha, tu lah makcik kenting dekat sekolah ni. Tapi kita orang tak suka ha, sebabnya makcik kenting ni hari-hari masak tak sedap. Dalam makanan mahal. So, disebabkan makcik ni tak nak pindah ke sekolah lain. So, kita orang nak decide larikan diri daripada sekolah ni lah. Apa yang jadi masalah, kita orang tak dapat lari. Makcik ni kunci pintu. Ha, dia paksa kita orang makan juga walaupun tak sedap. So, yang bersama dengan Ira sekarang ni yang cuba nak larikan diri daripada tempat ni. Ada Abes, Syakir. Syakir jadi boboiboy lah. Naya Arnab, Jeffney, Baby Ira, Hana, Roselle. Roselle? Bukan ni Rosma botak ke? Hui, nama Ira tukarlah Roselle macam Ira tak tahu. Tak cucur. Marina, Oreo and Lia. Okay guys, so tanpa membuang masa, jomlah kita start. Ha, korang tahu tak? Pakcik tu dah lah masa tak sedap. Siapa yang repeat order? Kalau korang repeat order bermakna korang semua dah termakan racun dia. Ha. Okay. Sebaik Ira tak patah kaki. Siapa ni? Ada orang baru lah dekat sini. Hai Lala. Ha, tengok ni, dah kunci. Macam mana nak keluarkan diri daripada kawasan ni? Makcik ni paksa. Makcik ni paksa kita orang makan. Dia lunch? No, I don't want. Dia jangan ke arah ni ke lapar. Kak ada kulit pisang lah. Siapa yang buat ni? Jeff ni buat ni. Masa cakap akak ada kulit pisang. Ha, Jeff ni buat lah elok-elok. Tu siapa kat sana kan? Okay, let's go. Ui. Ni buruknya. Tengok tu. Dah lah masak. Pakai pula baju. Satu minggu tak basuh. Ada tetu pula tu. Tak nak lah makan dengan orang yang seperti itu. Oh, dekat ni. Kenapa? Prime Keep, I'm busy making my delicious mystery soup. No. Dia nak masak soup mystery. Lari lah dulu. Ira tak nak lah sebelum Ira makan. Ira tak nak makan sebab Ira dah tahu. Mesti racun. Rosok. Ya Allah, busuknya Ira tak nak lah macam ni. Dah kotor. Ira penak-penak cantik. Kotor macam tu je. Syakir? Hamba Syakir, ambil alih jok nampak. Kesian boboiboy tak ada baju. Mesti pinjam baju boboiboy kan? Alright, ke arah ni ke? Kita nak lari daripada makcik tu. So, kawan Ira tahu jalan kat sini. Kenapa dia tinggal Ira? Ada princess lah kat sini, Rosel. Cantik-cantik nak pergi mana ni? Aduh, Ira ingat ke Ira yang paling cantik di melebih-lebih ni? Wah, busuknya pembuangan sampah kat sini. Macam manalah kedai ni boleh hidup? Dia tak tahu ke tempat ni paling kotor sekali? Jijiknya, ya Allah. Siapa yang tekan ni? Ira baru je tekan tadi kan? Naya anak ni kan? Naya anak, dari dulu Ira nampak dia lompat kan? Selih, tengok Ira ikut dia dah lompat selih sekarang. Okey, kat sini. Yang lain masih sana ke? Ira jalan laju sangat ke? Ataupun diorang tinggalkan Ira? Oh, Ira tinggalkan diorang. Okey, sekarang ni Ira kena tunggu diorang dulu. Jeff ni! Kita dekat makcik. Pasal mati boleh dekat sini? Mati patut dekat sana lah. Okey lah, Ira teruskan je lah. Cepat ke arah ni kalau kita dah masuk. No kids allowed in the kitchen. The mystery shop is not done yet. Alamak. Dia cakap tak ada siapa budak-budak boleh masuk kat sini sebab sup tak siap lagi. Kita orang dah masuk dulu sebelum sup dia siap. Makcik. Makcik masak ke tak masak ke kita orang tak kisah pun. Kita orang memang tak nak sup makcik tu. Baik saya makan kat luar adalah tak sedap. Makcik. Makcik ada kat sana. Saya kena ambil pisang. Makcik letak perangkap pisang. Macam saya tak boleh mengelak, makcik. Saya kat arah ni, makcik. Saya tak nampak ke? Makcik buat apa tu? Pergi ke sini. Kenapa boleh mati? Wah, kita ada kat bahagian pembeku. Sejuknya. Aduh, Ira dah tahan lah sejuk. Dekat atas, Ira pakai hoodie. Dekat bawah, Ira tak pakai. Ira pakai surat pendek je. Sejuknya. Alamak, licin lah pula. Ira tak boleh nak balance diri Ira. Okey.
Wah, Rozan mesti dah pastikan tempat ni sebab ni kan tempat Rozan, Frozen kan? Kita boleh dah tengok. Syakir, tengok ni Rozan. Syakir tak berminat dengan Rozan ke? Eh, maka Syakir dah tengok daripada apa ke Rozan ni? Eh, oh, apa hal ni? Oh no, no, no! Alah, Rozan dah mati! Sekarang tinggal Ira yang paling cantik. Ira tunggu. Oh! Oh! Lah, terlajak pula Ira jatuh. Aduh, kenapa dia tak tahan kat depan sana? Eh, sup! Ada sup kat depan sana, Syakir! Aduh, panas ni. Macam mana ni? Aduh, okey, tak apa. Nasib baik ada carrot yang belum masak lagi sejuk. Eh, bukan chef ni. Bukan. Panas. Sekarang ni kita ada kat sup. Okey. Ah! Eh, kenapa Ira belum mati? Okey. Kalau Ira tak mati, bermakna dia baru letak bahan ni. Bahan ni masih sejuk. So, sebelum bahan ni panas, kita orang kena cepat-cepat lompat. Ah! Ah, sudah ni panas. Oh, nasib baik kasut Ira tak nipis lagi ke? Tak, kalau dah nipis, terkena kaki kulit Ira. Wih, ada burger. Wah, kalau macam ni makin lapar lah Ira. Tapi burger ni macam racun. Ha, sebab dia terapur macam pelik je. Uish, ada pizza bergerak. Uish, macam mana dia masak pizza and then tiba-tiba terapur macam tu. Ui, hebat makcik ni. Eh, macam mana saya nak tebak ni? Saya tak nampak apa-apa. Uish, saya tak nampak apa-apa ni. Macam mana diorang? Adakah ini? Oh! Okey, dah ingat ke Ira bak? Rupanya kita kena tunggu satu pizza. Satu pizza lagi. Okey, mari pizza lagi ni. Macam mana Ira nak lalu? Di tengah ni, mana yang tengah? Lambat sangatlah masak. Dia nak lalu lah. Dah sampai. Eh, ada apa tu? Apple? Yam, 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 yam. Ish. Besarnya kapak ni. Eh, kalau Ira kena, Ira kata kobang. Terkena hati, kenapa nak tinggi-tinggi sangat ni? Ha? Ada apa ni Ira? Alamak, Ira tak perasan lah. Dia ada belahan dekat sini. Okay. Alright. Alah, Ira-Ira silap. Yok. Yok. Okay, Ira berhenti. Alright. Ya, pergi sana dulu. Ira tunggu yang lain. Mana ni lambat sampai? Korang cepatlah sikit. Ira tak nak makan sup makcik tu. Korang ni lambat-lambat memang suka makcik tu ke macam mana? 6.5 hours later. Eh, Ira nak bahana lah. Ha. Cara lompat dia. Eh, siapa tu? Hello? Hello? Love? Eh, orang baru lah. Alamak, sangat handsome. Ah, jangan kamu dekati saya. Oh, ni siapa ni? Ira tak kenal lah, dia orang baru. Selamat datang ke dunia. Dunia sebenar, Roblox. Kamu akan dikuasai oleh saya. Hai, Akak. Dia panggil saya Akak. Ya, hai. Kak, orang kantin tu jahat lah. Haa, orang kantin tu lah yang masak tak sedap. Haa, siapa makan sup dia? Nanti sup korang repeat lagi order. Haa, jangan makan. Kali makan, korang akan repeat. Entah-entah dia letak apa, entah cacing ke. Orang lapar tapi dia nak bunuh kita. Oh, iya ke? Oh, selain dia racun makanan, dia nak bunuh kita juga ke? 5 minutes later. Akak, saya selamat. Haa, alhamdulillah. Selamat datang. Haa, Ira dah tunggu berjajan nak tunggu awak selamat. Chef ni, jomlah Syakir, Rosalia. Haa, Ira tak boleh tunggu lama-lama. Sebab nanti makcik kecil tu dapat tahu kita nak lari macam mana. Haa, tak pasal-pasal semua orang kena makan sup. Okay, let's go korang. Eh, ada apa ni? Eh, macam Ira kenal makanan ni. Ni sandwich. Oh, nasib baik. Eh, besarnya tangga ni. Alright, Princess Danari, I will catch you this time. Alamak, makcik Katin tu nak tangkap sekarang, lari. No. Tapi kenapa dia lari macam jogging? Maksud Ira macam dekat gym. Alamak. Oh, nasib baik. Aduh, Ira jatuh. Okey, Ira kena ke arah ni. Makcik. Makcik. Makcik jangan tangkap saya, makcik.
Makcik masak tak sedap. Lepas tu, makcik nak paksa saya makan. Sorry. Makcik bukan taste saya. Okay, alright. Assalamualaikum. Baik. Kita ada dekat dapur lagi ke? Alright. Huh? Kenapa Ira tak nampak apa-apa ni? Oh, pasal lambat sangat ni. Eh, comel je muka Razel. Comel sangatlah Razel dress you. Wah, Ira tak boleh jadi ni. Boleh ni. Ira kena dengki. What? Raja. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Yeay! Wah, akhirnya Ira lepas juga. Apa kali Ira jatuh? Baik, ada apa ni? Apa benda yang jatuh ke atas? Maafkan Ira, Ira suka menjerit. Kau tahu, Ira menjenis melata sedikit. Right? Okey, cuci pinggan. Wah, siapa tak basah ni? Betul ke? Lah. Ini pinggan. Ira jumpa Epal. Ira tak tahu apa function kena kutik ni. Tapi Ira kutik saja. Syakir? Syakir tak nak tunggu yang lain ke? Makin lama Ira makin perasan ramai lelaki join. Biasanya Syakir seorang. Syakir and Jeff ni. Sekarang kita ada orang baru, Flau. Wah, handsomenya karakter dia. Kita terbang. Alamak, terbang-terbang juga. Tapi ada Eliza kat sini. Maafkan saya. Saya jerit agak kuat ya. Ya Allah, lajunya. No, Ira terlepas satu benda. Sayangnya Ira terlepas satu benda tadi. Ada buah-buahan. Ya Allah, belisik. Alamak, kenapa dia macam tak relax? Ira belum sempat ambil nafas. Obesnya. Ira terlepas satu benda. Okey, Ira dah ambil. Okey, alright. Ya! Patulah kat sini, ya Allah. Dia membalik. Ya Allah, astaghfirullahalazim. Ira sebaik Ira tak kena masak. Ira bawa tahulah, dekat bawah ada sup lagi. Cepat, Razal. Come to me. Wah, cantiknya princess nak lalu. Ya, sebaik tak jatuh. Let's go. Benda ni? Coklat bar? Oh ni? Coklat ke ni? Kan? Kocok. Ya Allah, Ira nampak Razal tersangkut tadi. Sebaik Ira lepas. Dia masih hidup. Oh, rupanya ada orang handsome. Dia nak kejar Irai. Dia nak kejar Irai. Lari. Dia masih ke hadapan. So, Irai kena lari dulu. Ni pinggan untuk belajar. Dia kena cepat. Irai bawa perasan lah. Lepas Irai pijak, dia jatuh ke bawah. Jatuh juga. Sama macam pinggan tadi. Dia dah sampai. Sebaik bukan biskut Yaya. Kenapa Syakir? Syakir tak suka biskut Yaya. Bagi tahu Yaya. Alright. Makcik Kathy ni bagi halangan simple sangat lah. Ira boleh lepas. Apa ni? Alamak. Wah, there's no escaping this time, Kay. Alamak, kena lawan. Kena lawan dengan makcik ni. Oh, no. Macam mana Ira nak lawan ni? Ya Allah. Budak lawan makcik. Dapat kemanan. Ira akan pastikan makcik yang kalah. Makcik kalah. Sekejap. Asal laju sangat pun makcik ni. Ira baru bertemu dengan dia. Tapi ataupun Ira laju sangat tembak. Alah makcik ni nak jadi jahat tapi lemah. Dia tak tahu ke Ira dah banyak pengalaman apa ni. Senang je lawan bos. Kan? Paling senang nampak ni rasa. Tak ke susah. Terima kasih semua. Tak sangka susah juga saya lawan bos ya. Makcik Kenting.
Saya baru je nak mula action. Makcik tu dah pesan. Rupanya makcik ni muka je garan. Tapi sebenarnya hati dia lemah. Okay guys, so itu saja untuk video kali ni. So kita orang dah selamat. Waktu permulaan kita orang datang ramai. So sekarang hanya tinggal berapa ketul saja yang selamat bersama Ira, ada Syakir, Razal, Ira, Fluff and Hana. Ha, diorang memang pandai and pro menciluk bahagian halangan. So diorang dah berjaya selamatkan diri bersama dengan Ira. Okay guys, so kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.